Yo, udah lah ya. Yo, mandi kita tak kaya. Mandi kau sok tak kaya mu. Makang ba, makira bungja, mandi bungja tak kita kaya. Mana mak? Ya. Yo. Ini budak. Bani kon dengan mandi. Jaja apa? Pernah kita kah? Icha pernah kah? Jaja. Kaga nuk sku na. Saya nak cai di sana mak. Jaja bukul hadiah. Jaja bukul begini ya. Yo, sku mandi tak kamu? Yo. Ya, Gustar Raja. Ya. Biar tuh mani kan. Hahaha. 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 Hahaha.